Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dengan Cikgu Husin di channel Cikgu Husin Studio. Dalam channel Cikgu Husin Studio, Cikgu akan membincangkan berkaitan dengan perkara yang berikut. Informasi pendidikan. Pembelajaran Matematik Tahun 2, Pembelajaran Matematik Tahun 3, Pembelajaran Matematik Tahun 4. Selamat datang ke channel Cikgu Husin Studio. Dibawakan khas oleh Akademi YouTuber Malaysia dengan kerjasama E-Didik Malaysia, dengan kerjasama Kelab Guru Malaysia.